Stream boleh Naim bagikan nasihat lain pada golongan muda terutamanya yang untuk memulakan perniagaan? Okay, nasihat saya kepada sesiapa yang nak memulakan perniagaan, jangan segan. Jangan segan, believe in yourself, percaya pada diri and kena tanya jugalah diri itu niat nak berniaga ni untuk apa. Kena make sure kita buat kerja yang elok lah, kerja yang halal. Kalau boleh kita tak nak menipu orang, kita make sure kasi quality and kita it's a service yang kita nak bagi ke orang. So make sure benda tu sangat berkualiti lah. Kita jangan cut cost sangat and the most important thing is to believe in yourself and believe in your product lah. Jangan segan. Tanya orang kalau tak tahu, belajar. Macam saya sendiri pun, saya mulakan bisnes ni, saya belajar semua dari internet je. Saya guna Google, guna YouTube. Kita ada macam-macam platform sekarang ni boleh digunakan. Keep on searching. Jangan segan tanya orang, belajar and prepare yourself and keep on going with it. Kalau boleh, jangan give up. Jangan give up tu lah yang sangat penting.